Selamat sejahtera Malaysia, tanah airku yang tercinta. Komitmen kerajaan yang ada pada hari ini terhadap kesejahteraan para pegawai dan anggota PDRM tidak dapat dinafikan. Kerajaan hari ini sentiasa menepati janji kita. Berpegang kuasa mulai 1 Januari 2013, kerajaan bersetuju bahawa pangkat-pangkat dalam perkhidmatan PDRM kini disetarakan dengan perkhidmatan awam selaras perubahan lapisan-lapisan grade jawatan. Suka saya mengumumkan bahawa kerajaan telah bersetuju untuk melaksanakan skim insuran berkelompok yang mana akan memanfaatkan seramai 112,145 pegawai dan anggota polis ketika. Kerajaan juga ingin mengucapkan tahniah pada PDRM kerana telah berjaya mengurangkan kadar jenayah sehingga 27% dalam tempoh 3 tahun pelaksanaan MKR. Maka saya ingin menggesa seluruh rakyat untuk menggandeng bahu dengan pihak polis dan pihak berkuasa kerana keselamatan dan keamanan negara merupakan tanggungjawab kita bersama. Kerajaan akan sentiasa memberikan sokongan dan dorongan kepada PDRM di dalam memastikan kewujudan kedaulatan undang-undang dan pengekalan keamanan serta ketenteraman awam. Saya dengan ini ingin mengumumkan bahawa saya telah mendapat perkenan Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong di mana yang diperuntukkan di bawah Ordinan Pemeliharaan Selamatan Awam 1962 mengisytiharkan pengwujudan Zon Selamat Sabah Timur atau Eastern Sabah Safety Zone di kawasan Timur Sabah yang merangkumi 10 daerah iaitu Kudat, Kota Murudu, Pitas, Beluran, Sandakan, Kinabatangan, Lahad Datu, Kunak, Sempurna dan Tawau berkuat kuasa pada hari ini. Jawatan kuasa ini akan beribu pejabat di Lahad Datu akan bertanggungjawab pada satu jawatan kuasa pemantau yang dipungsikan sendiri oleh saya selaku ketua kerajaan. Dengan penubuhan jawatan kuasa Izzul ini, kerajaan mengambil pendekatan holistik dan bukan pendekatan ketenteraan semata-mata bagi melindungi kawasan timur dan seterusnya mencari penyelesaian kepada punca pencerobohan tersebut. Dalam segala-galanya, saya ingin menegaskan bahawa kerajaan tidak pernah meragui kesetiaan warga negara Malaysia yang berketurunan Sulu. Mereka warga negara yang mempunyai hak-hak yang ditentukan dalam perlembagaan persekutuan serta undang-undang negara. Dan kerajaan akan terus melindungi hak mereka dan di samping itu akan terus membela kebajikan mereka. Yang tercinta.